Sebiji bola dilontarkan ke udara dari tepi sebuah bangunan 50 kaki lebih tinggi dari tanah. Haraja awal ialah 20 kaki per saat. Persamaan H tinggi ialah negatif 16T kuasa 2 tambah 20T tambah 50 boleh digunakan untuk dijadikan contoh tinggi bola, iaitu selepas T saat. Dan saya fikir dalam permasalahan ini, kita akan mendapat formula-formula seperti ini dan kita akan tunjukkan kenapa ia berkesan untuk jenis permasalahan seperti ini dalam senaraihan akademi fizik. Jadi, mereka memberikan kita persamaan yang kita gunakan untuk dijadikan contoh ketinggian bola selepas T saat, dan mereka katakan tentang berapa lama masa yang diambil untuk bola mencucah tanah. Dan jika ini ialah tinggi, tanah ialah apabila tinggi bersamaan dengan kosong. Oleh itu, mencucah tanah secara keseluruhannya bermaksud bahawa H tinggi ialah bersamaan dengan kosong. Maka kita perlu cari pada masa bila H tinggi bersamaan dengan kosong. Jadi kita dapat menyelesaikan persamaan, iaitu kosong bersamaan dengan negatif 16T kuasa 2 tambah 20T tambah 50. Dan jika anda mahu memudahkan ia sedikit, mari kita lihat di sini sama ada ia boleh dibahagikan sekurang-kurangnya dengan 2. Oleh itu, mari kita bahagikan semua dengan negatif 2 supaya kita boleh buangkan perkali negatif. Maka anda bahagikan bahagian tangan kiri dengan negatif 2, anda akan masih dapat kosong. Negatif 16 dibahagikan dengan negatif 2 ialah 8. Jadi 8T kuasa 2. 20 dibahagikan dengan negatif 2 ialah negatif 10, iaitu tolak 10T. 50 dibagi dengan negatif 2 tolak 25 ialah bersamaan dengan kosong. Jika anda setuju dengan bahagian tangan sebelah kiri, anda boleh letakkan ia di bahagian tangan sebelah kiri. Kita boleh katakan ini bersamaan dengan kosong. Dan sekarang kita boleh selesaikan. Kita boleh letakkan kuasa 2 di sini dan gunakan formula kuadratik, yang mana ia didapati dari melengkapkan kuasa 2. Dan kita mempunyai ini dalam bentuk lazim. Kita tahu bahawa 8 ini ialah A kita, 10 ini ialah B kita dan 25 ialah C kita. Dan formula kuadratik ini memberitahu kita bahawa punca dalam kes ini ialah istilah pemboleh ubah T akan menjadi sama dengan negatif B tambah atau tolak punca kuasa 2 dari B kuasa 2 tolak 4AC kesemuanya perkan dengan 2A. Maka kita gunakan ia, kita akan dapat T bersamaan dengan negatif B. B ialah negatif 10, jadi negatif-negatif 10 akan menjadi positif 10. Tambah atau tolak punca kuasa 2 daripada negatif 10 kuasa 2, maka ia hanyalah positif 10 tolak 4, iaitu 8. Darab C iaitu negatif 25. Dan kesemuanya per dengan 2A. A ialah 8, jadi 2A ialah 16. Dan di sini kita ada simbol negatif. Negatif dan negatif, jadi ini ialah positif. 4 darab 22 ialah 100. 100 darab 8 ialah 800. Oleh itu, kesemuanya dipermudahkan kepada 800. Dan kita ada 100 tambah 800 bersama dengan 900. Jadi 10 tambah atau tolak punca kuasa 2 daripada 900. Kesemuanya kita perkan dengan 16. Ialah bersama dengan 10 tambah atau tolak 30 per 16. Maka kita dapat masa ialah bersama dengan 10 tambah 30 per 16. 40 tolak 16 ialah sama sekiranya kita bahagikan pengangka dengan penyebut 4. Iaitu 10 per atau lebih baik kita bahagikan dengan 5 per 2. Kita jadikan 5 per 2. Jadi itu ialah satu penyelesaian. Itu jika kita tambah 30 dan tolak 30. Maka T ialah 10 tolak 30, iaitu negatif 20 per 16. Bahagikan pengangka dan penyebut dengan 4. Dan anda akan dapat negatif 5 per 4. Dan sekarang kita perlu ingat, kita cuba mencari masa. Dan masa sekurang-kurangnya dalam permasalahan ini ialah positif.
Dan kita mahu cari berapa lama masa yang nak ambil untuk mula mencucah tanah. Dan kita tidak mahu terbalikkan masa. Kita tidak mahu masa dalam bentuk negatif. Kita hanya mahu berfikir tentang jawapan yang positif. Dan ini memberitahu kita bahawa cuma punca yang berkesan ialah kita perlu andaikan bahawa ini dalam per saat. Jadi 5 per 2 saat. Kita tidak perlu terlalu risau. Kita tidak perlu terlalu risau tentang fizik di sini. Dan kita masukkan unsur fizik dalam konsep ini dan kita menjurus lebih kepada senarai fizik. Mari menggunakan apa yang kita telah pasti, iaitu pada tinggi kosong pada 5 per 2 saat. Jadi, T bersama dengan 5 per 2, jadi pernyataan ini ialah bersamaan dengan kosong. Oleh itu, mari kita cuba. Negatif 16 darab 5 per 2 kuasa 2 tambah 20 darab 5 per 2 tambah 50. Ianya perlulah bersamaan dengan kosong. Maka ini ialah negatif 16 darab 25 per 4 tambah, okay, kita selesaikan dulu persamaan di atas. Okay, hasilnya kita dapat 50 tambah 50 bersamaan dengan kosong. Negatif 16 per 4 ialah negatif 4. 4 per 4 ialah 1. Jadi negatif 4 per 25 ialah 100. Kita tambah dengan 50. Maaf, negatif 4 per 25 ialah negatif 100. Tambah 50, tambah 50 bersama dengan kosong. Maka kita ada negatif 100, tambah 100. Jadi ianya pasti menjadi kosong. Kita dapat kosong bersama dengan kosong dan kesemua itu keluar. Kita mencucah tanah selepas 5 per 2 saat. Atau cara lain ialah 2.5 saat.